Dang, it's still there. That's a tea. This is an open. Here is the Naila. Granon. Nearly is at the end of the night. Okay.
Kursan udah apa tu? Baru kursan. Ini nak kursan. Macam ada tipu dali. Ini udah season lah ya radio. Kursan, bibi ku kursan tu ni. Organik punya. Mineral biasa. Alam dunia macam mana? Si kereta paket. Mitani. Kau dah lihat orang ini? Aku segitu dah, aku sejati yang. Lati beli beli zaman mana? Minggu ini tak. Ngasa urip indra kita.